Ke bawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Banginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Muizzadin Waddaulah, Ibni Almarhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Sa'adul Khairuddin Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam telah berkenan menghantar titah-titah perutusan tahniah kepada ke bawah Dulia Maha Mulia Emperor Hakihito, Emperor Jepun dan kepada Tuan Yang Terutama Shinzo Abe Perdana Menteri Jepun serta Kerajaan dan Rakyat Jepun sempena ulang tahun Hari Keputeraan ke bawah Dulia Maha Mulia Emperor Akihito yang ke-84 tahun. Dalam titah perutusan ke bawah Dulia Maha Mulia kepada ke bawah Dulia Maha Mulia Emperor Akihito, Emperor Jepun, baginda sangat menghargai hubungan yang akrab di antara negara Brunei Darussalam dengan Jepun yang selama ini telah mendatangkan faedah kepada kedua-dua buah negara dan rakyat masing-masing dan seterusnya berharap akan dapat terus mengukuhkan persahabatan dan kerjasama yang penting ini di tahun-tahun mendatang. Sementara itu, dalam titah perutusan yang sama kepada Tuan yang Terutama Shinzo Abe, Perdana Menteri Jepun, baginda menzahirkan kegembiraan dapat berjumpa lagi dengan Tuan yang Terutama di Danang dan Manila pada bulan lepas dalam mana telah memberikan kesempatan yang baik dalam membincangkan perkembangan usaha bersama di peringkat dua hala dan serantau. Baginda seterusnya berharap akan dapat bekerja dengan tuan terutama di tahun-tahun mendatang demi memperkukuhkan lagi persahabatan yang mesra dan kerjasama yang penting di antara negara Brunei Darussalam dengan Jepun. Baginda mengakhiri titah-titah perutusan baginda itu dengan menyampaikan salam muhibah kepada ke bawah Duli Yang Maha Mulia Emperor Kihito dan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Empress Michiko dan semoga baginda berdua sentiasa berada di dalam kesihatan dan kegembiraan yang berpanjangan dan begitu juga kepada tuan yang terutama Shinzo Abe Perdana Menteri Jepun dan rakyat Jepun bergembira bersempena perayaan tersebut. Islam yang diamalkan oleh masyarakat Islam Brunei boleh diakini pada landasan yang betul. Penjelasan mengenainya menyusul selepas petikan titah ini. Saudara-saudara baru di negara ini disuruh untuk menggunakan bantuan sebaik-baiknya bagi meningkatkan keupayaan diri mereka terutama pendidikan anak masing-masing. Menteri Halehwal Ugama berkata mereka perlu belajar dengan bersungguh-sungguh demi masa depan bukan sahaja ibu bapa dan keluarga mereka tetapi masyarakat Islam seluruhnya. Yang berhormat Pihin Udana Khatib Datuk Paduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datuk Paduka Haji Osman membuat seruan itu semasa majlis penyerahan agihan wang zakat awal tahun persekolahan kepada asnaf fakir miskin bagi daerah Temburong. Melihat syiar Islam berjalan berkembang dengan baiknya teratur secara sistematik Islam dipelajari melalui sistem pendidikan yang teratur dan kerana itu Islam yang diamalkan oleh masyarakat Islam Brunei adalah Islam yang benar-benar boleh diyakini uh, pada landasan yang betul. Tidak apa namanya itu bukan ajaran songsang, ajaran sesat atau ajaran yang akan menolak sebarang amalan-amalan yang lazim. Pada majlis ini, 110 orang ketua keluarga dan 178 kanak-kanak di bawah tanggungan di daerah berkenaan menerima agihan zakat awal tahun bagi persekolahan tahun 2018. Penyerahan agihan wang zakat disempurnakan oleh Menteri Hal Ehwal Ugama. Agihan zakat awal agihan wang zakat awal tahun persekolahan tersebut juga diagihkan secara bulanan yang dimasukkan ke dalam akaun bank penerima yang ditetapkan dan sebahagian lagi menerima wang zakat secara tunai. Rumah Bahagia Kampung Semabat antara dilawati di mana Menteri Hal Ehwal Ugama berpeluang menyaksikan produk yang diusahakan oleh peserta program pengupayaan mualaf yang dikeluarkan oleh Pusat Dakwah Islamia. Pembinaan rumah tersebut dibiayai oleh Majlis Ugama Islam Brunei yang diperuntukkan dari kumpulan wang zakat asnaf mualaf. Rombongan juga meninjau rumah tiga penerima bantuan majlis Ugama Islam Brunei dan menyampaikan sumbangan barangan asasi kepada keluarga masing-masing. Agihan wang zakat awal persekolahan di Hasrat dapat dimanfaatkan sebaiknya oleh para penerima sekaligus ia memberikan semangat untuk meneruskan pembelajaran. Dengan agihan daripada kumpulan wang zakat asnaf fakir miskin ini insya-Allah serba sedikit akan uh, membantu para ibu bapa penjaga khususnya yang mempunyai anak-anak yang baru bersekolah dan sedang menjalani uh, persekolahan pada masa ini agar anak-anak uh, mereka dapat memulakan persekolahan dengan selesa dan aman di samping cita-cita uh, serta hasrat setiap individu yang lazimnya memau mahu untuk ke hadapan maka dengan wang zakat awal persekolahan 2018 ini akan dapat melaksanakan hasrat ke kedua ibu bapa atau penjaga kepada anak-anak berkenaan menjunjung kasih kepada kebawah duli melalui anu Kementerian Agama mem mem membagi agihan wang zakat bagi perbelanjaan sekolah untuk anak-anak bagi memudahkan, uh, bagi meringankan beban kami. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Kerajaan Kabupaten Duli uh, karena membantu, uh, memberi bantuan sekurang-kurangnya untuk memeringankan bebanan, memberi sokongan memberi barang-barang anak sekolah. Sementara penghuni Rumah Bahagia Kampung Semaban juga menyatakan penghargaan kepada kerajaan ke bawah Duli Yang Maha Mulia melalui Majlis Ugama Islam Brunei atas keprihatinan yang diberikan. Dan juga rasa terima kasih kepada kerajaan peduli melihat edukasi di Sultan memedulikan kami di sini. Semalam Menteri Hal Ehwal Ugama juga membuat lawatan kerja ke balai ibadat Kampung Sibuk, Daerah Temburong. Berucap semasa lawatan itu Yang Berhormat Pihen Ulana Khatib Datuk Paduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Baderudin menyatakan balai-balai ibadat yang diwujudkan dalam sekitar perkampungan saudara-saudara baru di seluruh daerah bukanlah menjadikan saudara-saudara baru di kawasan tersebut sebagai satu kumpulan yang dipencilkan bahkan bertujuan bagi memudahkan lagi saudara-saudara baru mendapat bimbingan dalam suasana kehidupan mereka di kampung masing-masing. Tambah yang berhormat Pihin, cara sedemikian sangat berjaya kerana masyarakat saudara-saudara baru dalam persekitaran kampung mereka mendapat bimbingan secara sistematik sehingga menjadikan saudara-saudara baru berkenaan terbiasa dengan kehidupan Islam bukan sahaja dalam melaksanakan fardu ain tetapi juga yang berkaitan dengan fardu kifayah terus hidup harmoni dengan saudara mara bukan saya dengan saudara mara dengan orang-orang yang lain di kampung atau di atas di kawasan kuasa. lawatan kerja tersebut, Menteri Hal Ehwal Ugama juga menyempurnakan penyampaian CJ lantikan Ahli Jawatan Kuasa Takmir Balai Ibadat Kampung Sibut sesi 2017-2019 dan berpeluang melaut bengkel di Kirbelia Beliawan Nismu Alaf di Balai Ibadat Berkenaan. Lawatan kerja tersebut untuk mengetahui secara lebih dekat mengenai perkembangan perkhidmatan ugama di daerah Temburong dan isu-isu yang dihadapi oleh penduduknya serta meninjau kebajikan saudara-saudara baru dan golongan kurang berkemampuan di daerah berkenaan. Juga hadir yang berhormat Awang Haji Imran bin Haji Sabtu, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Program kesukaran lawan khususnya dalam kalangan belia antara yang diberi perhatian oleh pihak kerajaan. Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan melalui Jabatan Belia dan Sukan sentiasa berusaha menyubur dan menyemarakkan semangat kesukaran lawan dalam kalangan masyarakat di seluruh negara. Perkara ini disuarakan oleh pengiran anak Muhammad Sofian bin pengiran anak Haji Ibrahim, pemangku pengarah belia dan sukan pagi tadi semasa sambutan Hari Sukarelawan Antarabangsa dan Hari Antarabangsa Orang Kelainan Upaya OKU yang digabungkan pada tahun ini. Perkara utama penggabungan ini adalah sesi dialog yang diadakan baru-baru ini yang menghasilkan idea unik cara menangani cabaran yang dihadapi oleh komuniti OKU. Majlis berlangsung di Dewan Riadah Pusat Belia di ibu negara. Hadir yang berhormat Pihin Datuk Laila Raja, Major General Besara, Datuk Paduka Seri Haji Abang Halbi bin Haji Muhammad Yusuf, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Selaku pengerusi bersama sambutan, pengiran anak Muhammad Sofian berkata, satu protem sukarelawan akan diwujudkan untuk mengkoordinasi usaha-usaha tersebut. Tambahnya, apa jua hasil protem itu nanti akan dikongsikan bersama agensi-agensi terlibat sebagai langkah kesinambungan. Dari segi pesarana atau pusat gerakan, satu ruang sukarelawan dirancang akan diwujudkan di pusat belia. Ruang sukarelawan ini adalah bagi memudahkan para sukarelawan untuk berhimpun, berbersuara atau bermusyawarah serta sebagai pusat operasi jika ada perkara-perkara yang melibatkan sukarelawan. Insya Allah ruang ini akan dapat digunakan oleh para, para sukarelawan menjelang pertengahan tahun hadapan. Juga hadir yang berhormat Dayang Khairunisa binti Ashari dan yang berhormat Awang Iswandi bin Ahmad, ahli-ahli majlis mesyuarat negara dan Datuk Peduka Edi bin Datuk Peduka Haji Sani, pengarah urusan Yayasan Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah. Tahun ini kedua-dua sambutan tersebut digabungkan dalam satu majlis dengan harapan akan menjadi wadah kepada pergerakan sukarelawan dan pelibatan orang kelainan upaya dalam sama-sama memberikan tak sukarela kepada masyarakat sekaligus melahirkan kelompok masyarakat yang peduli terhadap persekitaran. Pada majlis ini agensi-agensi dan persatuan-persatuan sukarelawan yang terlibat dalam kempen Day of Action 2017 yang diadakan pada 10 Disember lalu juga menerima sijil yang merupakan inisiatif perkongsian antara pihak jabatan dengan para sukarelawan. 30 projek mendaftar di bawah platform kempen tersebut dengan kira-kira 500 ke 700 belia menyertainya dan ia dilaksanakan secara meluas di semua daerah. Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan khususnya Jabatan Belia dan Sukan dan Jabatan Pembangunan Masyarakat atau JAPIM terus giat mengadakan perjumpaan bersama sukarelawan dan OKU sebagai kesinambungan agar dapat menyediakan pelan tindakan bertujuan menangani cabaran dan memastikan bersama perkembangan dalam hidup pemasyarakat. Hasil sesi dialog antara kedua belah pihak itu dapat membantu para sukarelawan memahami dan menghormati komitmen dan dedikasi OKU ia juga dapat mencapai masa depan yang lebih baik bagi negara dan generasi akan datang. Usaha kearah memeduli dan meneliti kesan banjir dan tanah susur akibat keadaan cuaca hujan yang tidak menentu baru-baru ini diteruskan oleh pihak kerajaan pagi tadi. Pagi tadi, rombongan dari Kementerian Pembangunan yang diketuai oleh pemangku menterinya mengadakan tinjauan lebih dekat keadaan di daerah Temburong. Datuk Seri Perdukawang Haji Suhaimi bin Haji Gafar, pemangku Menteri Pembangunan, meninjau ke Kampung Belais, Kampung Batang Duri dan Kampung Sibulu yang mengalami tanah susur sehingga menyebabkan para penduduk di kawasan berkenaan terpaksa menggunakan jalan alternatif. Usaha memperbaiki sedang dilaksanakan. Antara yang menyertai Dr. Dayang Nur Imtihan bin T. Haji Abdul Razak, pemangku setiausaha tetam teknikal dan profesional Kementerian Pembangunan dan Awang Muhammad Amir Hairul bin Haji Mahmud, pemangku pegawai daerah Temborong. Semasa ditemui, Datuk Seri Paduka Wang Haji Suhaimi menjelaskan langkah-langkah yang dilakukan bagi mengatasi permasalahan tersebut. Pemangku Menteri Pembangunan berkata, tinjauan dibuat adalah bertujuan untuk memastikan keselamatan penduduk kampung dan juga laluan jalan raya di samping mengenal pasti perancangan bagi tindakan-tindakan segera, usaha membaik pulih atau penambahbaikan yang perlu dan dapat dilaksanakan oleh Kementerian Pembangunan bagi jangka masa pendek dan jangka masa panjang. Disebabkan keadaan yang membangkan, cuaca yang orang hujan labat, dengan angin kencang yang mungkin akan melanda lagi, so perancangan perancangan mungkin akan dibuatlah secara short term, long term dan uh, yang penting adalah keselamatan uh, penduduk penduduk di kampung ini supaya ia dapat akses ke kemudahan dan kawahan lah ke jalan-jalan mudah ataupun uh, akses untuk menemui uh, mana jalan-jalan yang runtuh atau uh, didapati uh, mungkin jurang, berlaku berjalan uh, susunnya aturlah tujuannya untuk secara melihat lebih dekat lagi dan apa tindakan-tindakan yang segera yang akan dibuat oleh Kementerian ini. In the long term memang pihak-pihak uh, Kementerian, uh, pihak JKR juga akan mengkaji di mana ada uh, orang potensial-potensial keadaan bukit-bukit yang mungkin perlu dilihat dan uh, dikenal pasti. Dan uh, mengambil tindakan yang segera sebelum barang ini terjadi. Ha? Nampaknya kejadian-kejadian yang berlaku ini adalah sebabkan hujan lebat yang dalam ini dan uh, menyebabkan, anu lah, keruntuhan. Ha? So banyak lagi kali tempat-tempat yang ada potensial uh, untuk uh, uh, kejadian tanah runtuh. So you checking mewidano, uh, pakar-pakar daripada Kajibo JKR Kiara uh, memastikan barang ini uh, ditackle dengan lebih awal juga supaya uh, ia tidak akan menjajaskan, anu lah keselamatan orang ramai kampung ini. Berikutan negara mengalami hujan yang sekali sekala lebat dan berangin, orang ramai terutamanya pengguna jalan raya dinasihatkan supaya sentiasa berwaspada ketika berada di jalan raya. Kita ikuti beberapa tips keselamatan memandu semasa hujan lebat. Ribut tropika ganas tempen dilaporkan berada di Laut Sulu pagi tadi dan diramalkan bergerak ke arah barat menuju Laut China Selatan. Menurut Jabatan Kaji Cuaca, ribut tropika temben boleh menyebabkan hujan berpanjangan dan berintensiti lebat sekali-sekala. Jabatan tersebut seterusnya menyatakan angin kencang mencapai sehingga 50 km sejam boleh berlaku semasa hujan lebat dan keadaan ombak bergelora mencapai sehingga 4 meter keadaan ini jelas jabatan berkenaan mempunyai risiko tinggi menyebabkan banjir atau banjir kilan di kawasan rendah dan mudah banjir, kejadian tanah susur dan pokok tumbang. Kesan dari sistem ribut tropika ganas tembin ini dijangka berlaku sehingga selasa ini. Orang ramai terutamanya penduduk yang tinggal di kawasan rendah diingatkan untuk mengambil langkah waspada dan risiko tinggi berlakunya banjir atau banjir kilan semasa hujan leban terutama ketika bertembung dengan keadaan air pasang dan mengambil langkah awal demi keselamatan semua termasuk keselamatan harta benda. Para pemandu jalan raya juga dinasihatkan supaya berhati-hati semasa hujan dan keadaan jalan yang licin. Sementara para pelaut disarankan supaya mengambil langkah-langkah yang sewajarnya semasa keadaan ombang yang bergelora. Jabatan Kaji Cuaca akan terus memantau perkembangan riba tropika ganas tembin berkenaan dan mengemaskini makluman nasihan atau amaran cuaca apabila perlu. Untuk mendapatkan makluman cuaca dan laut terkini, boleh memuat turun aplikasi Brunei WX atau melayari laman sesawang www.met.gov.bn atau Facebook Brunei Weather dan Instagram at Brunei Weather atau hubungi peramal kaji cuaca melalui talian 114 Dalam memudahkan para pesakit untuk menunaikan ibadat sembahyang ketika sakin dengan sempurna mengikut keadaan para pesakit berkenaan disamping mengenalkan kepada pesakit pendekatan penyembuhan penyakit jasmani dengan ikhtiar membersihkan rohani satu aplikasi mudah alih AI bantu solat pesakit telah dibentuk Sehubungan itu pagi tadi diadakan majlis pelancaran aplikasi muda alih air bantu solat di pusat perempuan dan kanak-kanak di Ibu Negara. Pelancarannya disempurnakan oleh Awang Haji Abdul Manak bin Osman, setiausaha tetap Kementerian Kesihatan. Awang Haji Zulkifli bin Panglima Askar Datuk Paduka Haji Abdullah, pemangku timbalan setiausaha tetap Kementerian Hal Ehwal Ugama, selaku pengerusi bersama dalam ucapan yang menjelaskan Projek khidmat bantu solat pesakit di hospital-hospital kerajaan telah bergerak maju ke depan dengan berjaya diaplikasikan secara digital setelah hampir tiga tahun diperkenalkan. Jadi bentuk bersesuaian tuntutan zaman pada masa kini dan diharap dapat digunapakai bukan sahaja oleh para pesakit, malahan orang awam yang ingin membantu saudara mara atau kaum kerabat menunaikan ibadat sembahyang. Majlis diteruskan dengan penyampaian bahan-bahan terbitan dan debu tayamum bagi kegunaan pesakit oleh Awang Haji Zulkifli kepada Awang Haji Muhammad Khairul bin Pihin Orang Kaya Pendekar Alam, Datuk Paduka Seri Haji Asasrin, As Ketua Pegawai Eksekutif Hospital Raja Isteri Pengiran Anak Saleha. Bahan-bahan terbitan tersebut untuk digunakan pakai di hospital-hospital kerajaan di seluruh negara. Aplikasi mudah alih bantu solat ini direka untuk memperkembangkan perkhidmatan yang sedia ada sekaligus membantu para pesakit mengerjakan sembah yang fardu lima waktu termasuk berudu dan bertayamum ketika sakit dalam bentuk audio, visual dan teks. Waktu-waktu solat bagi keempat-empat daerah beserta mod penggera juga disediakan di samping bacaan dan sembah yang amalan harian doa dan arah kiblat selama GPS berfungsi. Aplikasi Muda Ahli ini merupakan hasil kesinambungan kajian rintis khidmat bantu solat pesakit yang dilaksanakan selama lima bulan di hospital-hospital kerajaan pada tahun lalu. Orang ramai boleh memuat turun aplikasi ini melalui Google Play bagi pengguna Android dan App Store bagi pengguna iOS. Majlis Perundingan Kampung Batu Marang mengungkayahkan Mini Carnival 2017 yang dirakan sempena sambutan Jubli Emas ke bawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Indi Negara Brunei Darussalam menaiki tahta. Majlis peresmiannya berlangsung di Sekolah Agama Batu Marang pagi tadi. Acara dirasmikan oleh Pangeran Kamal bin Pangeran Haji Muhammad Yasin, pemangku penolong pegawai daerah Brunei dan Muara. Mini karnival diadakan untuk mengerankan silaturahim dalam kalangan Majlis Perundingan Kampung Batu Marang serta memperkenalkan produk-produk kampung tersebut kepada pengunjung. Seorang anak damai lelaki yang masih hidup telah ditemui di tandas awam pasar ikan jerudong. Pasukan polis di Raja Brunei menerima panggilan telefon daripada orang awam melalui talian kecemasan polis kira-kira pukul 11.10 pagi yang memaklumkan mengenai penemuan tersebut. Ahli paramedik juga berada di tempat kejadian dan membawa anak damai itu ke Hospital Raja Isteri Pengiran Anak Saleha bagi pemeriksaan lanjut. Semasa pemeriksaan dijalankan, anak damit tersebut dalam keadaan masih hidup tetapi mengalami kesukaran untuk bernafas. Anak damit lelaki seberat kira-kira 1.08 kg itu disahkan lahir pramatang berkemungkinan 28 minggu di dalam kandungan. Anak damit tersebut kini ditempatkan di NICU bagi rawatan rapi dan pemantauan lanjut. Pihak JAPIM juga telah dimaklumkan bagi urusan kebajikan anak damit tersebut. Majlis Perundingan Mukim Telisai mengadakan pesta jualan Mukim Telisai ceria bagi kunjungan orang ramai selama tiga hari sehingga Isnin ini. Pesta yang diadakan di gerai Mukim Telisai ini menyediakan pelbagai jenis jualan termasuk buah-buahan tempatan, sayur-sayuran, makanan, pakaian dan beraneka jenis produk perekonomian kampung. Acara sampingan juga diadakan seperti pertandingan sukan, bagi kanak-kanak dan dewasa, pertandingan masakan, cabaran tetaring dan permainan ATV. Awang Haji Salamat bin Sauji, setiausaha majlis perundingan Mokim Telisai, semasa ditemu bual pewarata RTB menjelaskan, pesta jualan diadakan bagi memeriahkan suasana gerai Mokim Telisai dan sebagai usaha memberi peluang perniagaan kepada pengusaha-pengusaha di bawah Majlis Perundingan Mokim dan Kampung bagi menjana pendapatan sampingan. Uh, tujuan utama kami mengadakan Pesta Jualan Mokim Telisai Kuceria ini pertama sekali adalah untuk menceriakan lagi keadaan suasana uh, gerai Mokim Telisai. Itulah tujuan utama kami hari ini mengadakan uh, Pesta Jualan ini selama tiga hari sehinggalah 25 hari bulan 12 tahun 2000. 17. Dan dan selain itu juga untuk untuk Anulah mengaktifkan balik uh, penjaja-penjaja yang ada berjual awal sejak sinarnya. Jadi supaya mereka ni sentiasa aktif ataupun mereka ni proaktif untuk meneruskan jualan uh, yang yang sudah mereka Anuah jalankan. Dan begitu juga sebenarnya juga kami daripada MPM Terisai ingin mengangkat produk yang perlu diangkat untuk menjadi produk bagi mukim kerisa ini. Paket perkhidmatan melawat Galeri Mandian Putri di daerah Tutong Antara menarik perhatian para pelajar kelas lanjutan Al-Quran Sekolah Ugama Paduka Seri Begawan Sultan Omar Ali Saifuddin Kuala Belait pagi tadi. Rombongan pelawat diberi penerangan mengenai produk berasaskan minyak kelapa dara yang merupakan antara produk utama Majlis Perundingan Mukim Tanjung Maya. Produk tersebut diusahakan oleh Awang Syari bin Haji Zunaidi. Rombongan dibawa melawat ke Galeri Mandian Putri yang antaranya mempamerkan koleksi barangan antik termasuk replika Telaga Mandian Putri. Mereka kemudian menaiki gerabak untuk meninjau kawasan Telaga Mandian Putri yang merupakan tempat bersejarah. Selain itu rombongan berpeluang meneroka flora dan fauna serta merasai pengalaman mengelilingi pasir putih yang terdapat di kawasan berkenaan. Para pelajar juga berkesempatan menikmati madu asli di Taman Madu Kelulut. Dr Zul Kifli bin Haji Zakaria tenaga pengajar selaku ketua rombongan menjelaskan lawatan tersebut bertujuan sebagai pendedahan dan memberi maklumat kepada para pelajar mengenai aktiviti dan kemajuan di peringkat mukim dan kampung di daerah Tutong. Lawatan ini uh, memberikan suatu uh, pengetahuan uh, dan maklumat yang bermanfaat terutama kepada para pelajar yang banyaknya mereka ini terdiri daripada pelajar-pelajar yang sudah pun uh, termasuk warga emas juga yang ikut serta dalam uh, rombongan lawatan ini dan kita mengharapkan dengan adanya lawatan ini kita dapat melihat lebih dekat lagi uh, proses ataupun produk kampung dan juga tempat-tempat yang berpotensi dan menarik di mana pihak muzium kampung Tanjung Mayah ini. Uh, telah pun membuat uh, beberapa projek tertentu uh, yang sangat bermanfaat dan sangat berguna uh, sem semada untuk pihak kampung itu sendiri ataupun uh, daerah dan juga untuk uh, negara kita Brunei Darussalam. Mahkamah Majestrin hari ini menjatuhi hukuman penjara selama tiga bulan dan tiga kali sebatan ke atas seorang lelaki warga negara Indonesia kerana melakukan kesalahan di bawah akta immigration. Haruyanto berumur 31 tahun, didapati bersalah kerana tinggal lebih masa di negara ini setelah pas lawatannya mansuh selama 608 hari. Dia ditahan Khamis lalu oleh Jabatan Siasatan dan Kawalan Lalu Lintas Pasukan Polis Diraja Brunei dan kesnya diserahkan ke Bahagian Penguatkuasaan Undang-undang Jabatan Immigration dan Pendaftaran Kebangsaan. Negara Brunei, Darussalam menjadi tempat persinggahan bagi aktiviti menjelajah ASEAN. 61 orang termasuk 4 peserta negara menyertai acara menjelajah ASEAN antarabangsa Pacuan Empat Roda dan Rally China ASEAN. Para peserta tiba di negara ini petang tadi mengalu-alukan ketibaan mereka Awang Wadi bin Haji Muhammad Ali Timbalan Setiausaha Tetap Pelancongan Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan Pengembaraan menggunakan kereta pacuan empat roda bermula di Bandaraya Hepu Republik Rakyat right, China pada 8 Disember lalu dan berakhir pada 28 Disember ini dengan menjelajahi tanah besar China serta kesemua negara ASEAN Acara merupakan anjuran bersama Republic Rakyat right China melalui kerajaan setempat wilayah Kuang Si Chuang dan pihak Sekretariat ASEAN disokong bersama oleh Jabatan Kemajuan Pelancongan, Kementerian Sumber Sumber Utama dan Pelancongan. Acara antara lain bagi mendukung inisiatif kedua-dua pihak dan memupuk dan mengiratkan kerjasama dalam bidang perhubungan dan kebudayaan rakyat ASEAN dan Republik Rakyat right China. Sepanjang berada di negara ini, peserta dibawa melawat ke beberapa tempat yang menarik. Peserta dijangka meninggalkan negara esok dan meneruskan perjalanan mereka ke Manila, Filipina. Juga mengenai kenderaan pacuan empat roda, para pemandu kereta tahan lasang yang mengambil bahagian dalam acara ujian kedaya tahanan yang dipanggil Brunei Offroad Challenge pagi tadi bergerang secara berkonvoi menuju ke trek lumba tanah jambu bagi meneruskan acara cabaran amatur. Acara menyaksikan penyertaan lebih 20 buah kereta tahan dari dalam negara dan negara jiran Malaysia bagi menguji kehebatan pemandu-pemandu dalam acara cabaran selama 4 hari itu. Cabaran diadakan bagi menggalakkan para ahli persatuan dan penggemar sukan ekstrim untuk mendalami teknik dan aspek keselamatan terutama dalam menguji kemahiran, kecekapan dan ketahanan dalam mengendalikan kenderaan pacuan empat roda cabaran dikendalikan oleh Lembaga Pelancongan Brunei dengan kerjasama Persatuan Kereta Tan Lasa Brunei bersempena Festival Disember Brunei atau Brunei Disember Festival bagi mempromosi kegiatan sukan dalam kalendar pelancongan negara. Acara akan berakhir esok. Pasukan Indra SC terus mengukuhkan kedudukan di tangga ketiga bola sepak Liga Super Brunei DST setelah menang ke atas Majlis Sukan Polis di Raja Brunei semalam di Balapan dan Padang Kompleks Sukan Negara Hasanal Bolkiah Prakas. Pada awal permainan, kedua-dua pasukan mempunyai peluang untuk mendahului lawan masing-masing namun peluang-peluang tersebut gagal disudahi dengan baik. Hanya pada minit ke-25, Indra berjaya menjaringkan gol pertama oleh Awang Muhammad Syafi'i bin Haji Muhammad Effendi. Pada babak kedua, Indra menggandakan jaringan melalui pemain gantian Awang Muhammad Asri bin Haji Aspar pada minit ke-73. Kedudukan 2-0 itu kekal sehingga ke whistle penaman.